Mats. Okey, kita tengok macam mana nak selesaikan masalah ni. Tak susah pun, yang penting faham dan buat. Okey, kita nak cari FSTB bagi 24 dan 48. Okey, kita gunakan kaedah pembahagian berulang. Maknanya kita bahagikan secara berulang kali. Buat macam tu. 24 48. Jika kita tengok nombor yang diberikan adalah nombor genap, mudah, kita bahagikan dulu dengan 2. 2 kali apa yang 2 kali? 12. Ini masalah kamu, bukan tak boleh buat. Sifir tu. Okey. 2 kali. Apa yang susah benar? Bahagikanlah. 48 bahagi 2, 20. Masih lagi. Genap. Okey, bahagi dengan 2. Jadi 6. Jadi 12. Masih lagi. Bagi lagi dengan 2. Jadi bagi 6. So ada nombor genap, ada nombor ganjil. Boleh tak kita bahagikan lagi? Tak boleh dah. Boleh ke tak boleh? Sebab apa tak boleh? Kalau saya letak itu 3? Yang kata tak boleh ni kenapa? Itu sebab saya cakap, kalau kamu tak apesipe, macam mana kamu nak dapatkan benda tu? Faham? Kamu bukannya tak reti nak buat sipe tu. 3 kali. Ini baru dah tak boleh. Jadi FSTB bagi 24 dan 48 ialah 2 kali 2 kali 2 kali 3 sama dengan 24. Itu masalah kamu. Tak tahulah saya, kalau kamu tak hapis CP ni, takkan saya nak ngajur CP pula. Sekolah rendah dah ni. Okey, kita teruskan dengan C. Kita ada 36, 90 dan 108. Semuanya nombor genap. Kita bahagikan dengan 2 dulu. Berapa? 18 lagi. 45 lagi. 54. Boleh bagi berapa? Dia ada genap dan ganjil. Bahagi 3. Jadi sini 6. Sini 15. Berapa? 15. Sini 18. Okey, lagi? Boleh lagi bagi? Boleh. Berapa? 3 lagi. 3 2 5 6. Boleh lagi? Tak boleh. Jadi FSTB bagi 36, 90 dan 18 ialah 2 kali 3 kali 3 sama dengan 18. Kat mana masalahnya? Okey, D.
Di 27 45 60. Ha, ada campuran ganjil dan genap. Ganjil, nombor ganjil dan nombor genap. Jadi tak boleh bagi dengan 2, bagi dengan 3 juga. 3 kali 3 kali 3 kali. Okey, lagi boleh? Tak boleh dah? Boleh tak boleh? Tak boleh. 9, 15, 20. Boleh tak boleh? Tak boleh. Ha, tak boleh dah lah. Bagi 27, 45 dan 60 ialah 3. Selesai. Boleh, ada soalan? Ada soalan? Mas?